Venite. Assalamualaikum geng. Ha. Hari tu aku nak review undang oleh kami orang malam tu teh. Okey. Ha. Banyak geng. So udang oleh kami orang malam tu tek. Semalam. Ambil tempat bang. Tidak ya. Belum ni dia. Ada. Tunggu dulu. So lepas PKP kami orang nak jual udang. Siapa mau boleh hoje kami. Macam-macam saiz ada geng. So kami situ tak cuci, masih kotor. Dalam 30 kilo ada. Dalam 30 kilo. Kotor bawa cuci, kotor. Seutas steak pun dekat 7 kilo udangnya. Siapa? Jangan, jangan, jangan menailah. Dalam video dok. Besar lengan lah. Belum apa ke ya? Kuning dah. Kotor lah. Mantap lah. Hey, nak si nolong? Nah, bang. Pakai muda. Lepas PKP mau udang boleh aja. Letakkan nombor kat description ah. Jangan buat udang bang, banyak bang. Ini nak udang. Jadi ini pun nampak lah. Oh, oh. Kaki ke? Bau. Apek geng, apek geng. Bermain ngantuk itu video si opa kacak. Tapi ada. Abang tak bergaji jadi kena main. Besar pek. Apek. Apek terlanjut. Suruh kakek bang, jauh pula nak bang. Jelas.
Janji nampak. Ya, bos besar sih dia kam. Bos besar. Terbaik. Dia kena duduk besar-besar kan? Apek, terbantut lagi. Ada geng kau, Tek? Cik. Buat jari besar. Okay. Kau jadi kena ni. Macam orang nak angkat. Tu, kena ni tak boleh. Tidur tu. Ini kami, tolong kok. Tendang banyak. Apek lagi, geng. Ada apek, apa banyak? Ya, sahabat minta review undang. Don. Siapa sempat nak cuci? Foto lah. Cik boleh? Cik boleh macam ni? Sejuk lah. Ingat tak angin panasnya belum itu? Kuat lah. Heaven lah. Bukan lah. Tak ada lagi. Mana nyala? Kau tampung ke? Lu nak besar ni? Cuba je. Tengah dikut. Pada dimakan tu. Kucing jadi masih kah? Tidak ada pun banyak tu. Air masih. Ada air masih tak? Air bekal tu jadi masih tak? No. Apa lah nanti? Apa nak? Kerek pun tak? Baik. Kerek pun. Kenyaman tak? Tangkanya lu nak kalau tangan dia balik tu. Cek dah apa? Cek. Cek dah. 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 Cek d
Nak berikan dah sejabut dia sungai tadi. Mun masang penayar malam tadi. Berapa minit dah bang? 10. Stop punya. Stop. Sudah lagi. Sudah. Okey geng. Soto semua ini malam tu. Semuanya. Yang A undang apa semua, undang B, C, B, B. Wah, ada banyaklah B nya. So yang C, okay geng ah. Cukup. Assalamualaikum.